Yo guys, panas sahabat-sahabat semua. Menantu Muhyiddin Yassin diburu oleh pihak berkuasa, yaitu ISPRM sahabat-sahabat semua. Kalau kita lihat, inilah dia muka-muka wanted ya yang dikehendaki oleh ISPRM hari ini. Siapa yang tidak kenal ya? Menantu, salah seorangnya adalah menantu dan juga kroni kepada Muhyiddin, itu dia. Jadi geng sapu bersih hari ini semakin kepanasan. Mereka katakan mereka bersih, bersih sangatlah sahabat-sahabat semua. Jadi menarik untuk kita kongsi bersama apakah sebenar yang berlaku ya dalam kenyataan berita hari ini yang menyatakan ISPRM buru dua individu termasuk menantu Muhyiddin. Yang pertama adalah Muhammad Adlan bin Burhan dan juga Mansur bin Saad. Dua individu ini sedang diburu oleh pihak berkuasa, terutamanya ISPRM sahabat semua. Jadi sebelum saya teruskan, jangan lupa juga untuk terus support Alright Dapat Channel dengan cara tekan butang subscribe, like, dan share. Mari kita ikuti perkembangan menarik untuk petang hari ini. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah ISPRM sedang mengesan dua lelaki termasuk Muhammad Adlan Burhan yang juga menantu kepada pengurus CPN Muhyiddin Yassin. Katanya bagi membantu siasatan isu rasuah dan juga penyelewengan berhubung projek berkaitan pendaftaran. Kalau sebelum ini ya projek Jana Wibawa, tapi ini lagi satu projek yang berkaitan dengan pendaftaran, pengambilan serta penyimpanan biometrik pekerja asing di sebuah kementerian. Hebat, hebat, ya, hebat sungguh mereka nih. Ya, berbagai usaha telah dilakukan oleh pihak ISPRM termasuk berhubung terus dengan kedua-dua penama dan peguam masing-masing. Namun mereka masih gagal menghadirkan diri ke pejabat ISPRM, kata ISPRM pada satu kenyataan hari ini. Selain Adlan yang menantu kepada Muhyiddin Yassin, ISPRM juga mengesan Mansur Saad berumur 69 tahun. Jadi hasil siasatan dan juga semakan ISPRM dengan Jabatan Immigration, kedua-dua penama berkenaan telah meninggalkan Malaysia masing-masing pada 17 Mei dan juga 21 Mei 2023 serta tidak akan masuk kembali ke negara ini, kata Suruhanjaya anti rasuah itu lagi. Mereka sudah melarikan diri sahabat-sahabat semua. Semakin gentar, semakin takut akan lebih banyak lagi penyelewengan, kebobrokan, salah guna kuasa dan juga rasuah yang akan dibongkar. Jadi sehubungan dengan itu, orang ramai yang mengenali atau mempunyai maklumat mengenai individu terlibat diminta menghubungi pegawai penyiasat ISPRM, yaitu Nur Muhammad Amin bin Jamaluddin di talian 603-887-00799 atau 016-4322-699 atau email kepada aminjamaluddin@isprm.gov.my. Hebat-hebat. Inilah kehebatan menyakau geng-geng sapu bersih ini. Jadi bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin pada Februari lalu menafikan sebarang penglibatan dalam pemberian kontrak yang didakwa ada kaitan dengan menantunya, yaitu Adlan. Ini selepas ISPRM dilaporkan sedang menyiasat penganugerahan kontrak itu atas alasan kemungkinan salah guna kuasa dalam sistem immigration bersepadu nasional. Macam-macam teknik yang mereka pakai, macam berbagai modus operandi yang mereka gunakan sahabat-sahabat semua. Katanya ini antara kenyataan Muhyiddin, saya sebagai Perdana Menteri pada masa itu sama sekali tidak terlibat dalam proses penganugerahan kontrak NIISI kepada Iris Corporation Berhad yang dijalankan secara tender terbuka, kata Muhyiddin pada 9 Februari. Muhyiddin yang juga Presiden Bersatu berkata tiada ahli keluarganya mempunyai hubungan dalam Iris Corporation Berhad, sama ada sebagai pengarah syarikat atau pemegang saham. Itu katanya sebelum itu, tapi hari ini sahabat-sahabat semua, kroni menantu yang mendapat manfaatnya. Pada tahun 2020, pentadbiran Muhyiddin mengumumkan NIS sebagai sistem yang lebih baik bagi menangani kelemahan sistem immigration Malaysia yang dikatakan tidak dapat mengesahkan pergerakan warga asing. NIS kemudiannya dilancarkan oleh Kementerian Dalam Negeri pada April 2021 di kota elementerinya ketika itu, Hamzah Zainuddin. Jadi inilah kerja-kerja di belakang tabir yang rakyat tidak tahu sahabat-sahabat semua. Hari ini satu demi satu ya perkara dibongkarkan, satu demi satu penyelewengan,
salah guna kuasa yang dilakukan oleh geng-geng sapu bersih ini. Sekali lagi turut terkait Muhyiddin dan juga mantan Menteri KDN pada ketika itu, yaitu Hamzah Zainuddin. Dia berkata sistem immigration sedia ada, MyIMMS perlu diganti dengan sistem immigration yang lebih canggih, bersepadu dan holistik, yang dilengkapi teknologi terkini seperti kepintaran buatan, internet semua perkara, dan analisis data raya. Hamzah berkata Iris Information Technology System Semberhad akan membangunkan NIS bersama KDN dan badan bebas lain menjelang 2024. Itu antara kenyataan daripada Hamzah Zainuddin pada ketika itu, yang menggantikan ya sistem immigration sedia ada, yaitu MyIMMS yang digantikan oleh NIISE yang dikatakan akan dibangunkan bersama dengan KDN, kementerian yang dipegang oleh Hamzah Zainuddin ketika itu. Jadi terdahulu sahabat semua, media tempatan melaporkan Adlan ialah pemain utama dalam konsensi NIS bernilai RM 1.2 bilion melalui pautan dalam salah satu pendahulu projek itu, yaitu penyedia penyelesaian keselamatan S5 Holding Inc. Bagaimanapun, pengarah urusan kumpulan S5 Syed Muhammad Hafiz Jamalulail menafikan ya pada 2021 bahwa tiada rakannya dalam politik, termasuk Adlan yang tidak terlibat dalam syarikat itu. Ya, berbagai penafian yang dilakukan oleh mereka ini, sahabat-sahabat semua. Ya, Muhyiddin sendiri menyatakan tidak ada keluarga yang terlibat, ya kononnya, tetapi hari ini satu perkara satu demi satu terlonde ya dengan perkara seperti ini. Jadi jelaslah sahabat semua, kalau mereka mengatakan mereka adalah sebuah parti yang penuh integriti, parti yang melawan rasuah, parti yang bersih. Hari ini sahabat semua, pengurusinya sendiri, yaitu pengurusi PN, telah pun didakwah dalam skandal Jana Wibawa. Hari ini satu lagi skandal, yaitu skandal pendaftaran dalam melibatkan immigration dan juga melibatkan mantan Perdana Menteri dan juga turut juga disebut ya mantan Perdana Menteri dan juga Menteri KDN pada ketika itu, yaitu Hamzah Zainuddin. Jadi ini adalah satu lagi perkara yang amat mengejutkan kita. Kalau mereka mengatakan mereka sangat bersih, ya penuh integriti, ternyata sahabat semua itu hanyalah cerita dongeng. Ya, itu hanyalah satu cerita dongeng yang kita dengar daripada mulut pemimpin-pemimpin ini. Hari ini satu lagi skandal, dan mengejutkan sekali lagi bahwa menantu kepada Muhyiddin ini sedang menjadi buruan polis. Dan yang lebih mengejutkan, mereka telah pun dikatakan telah keluar daripada Malaysia ya pada bulan Mei yang lalu. Kalau mereka tidak keluar, kalau mereka tidak melarikan diri, ya mungkin kita boleh katakan mereka tidak terlibat, tapi ini sudah nyata ya apabila mereka melarikan diri keluar daripada negara kita. Ini sudah membuktikan ya, menunjukkan bahwa adanya keterlibatan pemimpin-pemimpin seperti menantu Muhyiddin, Mansur bin Saad, dan juga mungkin ya banyak lagi individu yang akan disiasat di dalam perkara ini. Jadi terbaik ya kenyataan terkini daripada pihak ISPRM. Kita mengharapkan supaya mereka boleh menjejaki ya buruan wanted yang dikehendaki oleh pihak ISPRM ini. Itu pandangan saya sahabat semua. Bagaimana pula dengan Anda? Anda boleh berikan komen dalam ruangan komen, tapi ingat, komen dengan cara berhemat, jangan menjadi seperti walaun-walautit, lebay-lebay dan juga geng sapu bersih ya apabila mereka memberikan komen penuh dengan hasutan, kebencian dan juga fitnah melampau. Sepertinya mereka tidak punya otak, mungkin karena otak mereka tertinggal di dasar Laut Cina Selatan. Jadi sampai di sini saja, izinkan saya untuk mengundurkan diri, dan seperti biasa peribahasa mengatakan tapapun kangkap 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Belanda, tepuk dada, tanya selera. Sekian daripada Orang Dapat Channel. Saya kita berjumpa lagi dalam info dan update yang seterusnya. Sekian. Bye-bye.